Tenia isi blue kisah ya blue po padu padu lo, pedu nita temu atau le suki nakita atau kita keep le. Tak kaga ni awe lawe le apa pun pukul kuala sama gini, apa kuiya, dah diputar putar we, pernah le tamu toge to, ini we lebih tu thala, okay ni berwakar, akan ni bertapa mesti le uo, lebih tu thawi pergi, jauh sedap le oh dah ni lo busoski. Dah butuh kau bantu kau tak le tak kerenyi tahu puan ni wira kaya pakai syak oh dah pakai lekle pada tu kau tahu lah pasti berubah pamat kau tak tepah dah pasti berubah dah boleh kena buat tak cik aku ada ni lah tak beli dah sulit sabar buku kaya ni pakai le lebalu atau keselok lo le ni tonton keselok kaya ni pakai Tetapi terbelakangnya, dia bersolo dan malu le. Kalau jauh lagi bapa kerja belum buku dah kaya bergerak solo le. Oeh, le itu tak. Sibuk bapa masuk kita ko, gade le sorter gua. Aduh kita sibuk kerja le, udah malam. Ya, kaya hari kita terso. Saya bagi kita lagi tu sudah, ha? Jangan terlihat.